Pada 19 Ogos 2025, Desa Seri Skandar, Perak telah dilanda angin kencang ribut dan 3 buah kemah di Surau Al-Mustaqim telah tumbang dan beralih tempat dan menyebabkan kerosakan yang agak serius juga ya. Begitu juga di Jalan Aman 5, sebatang pokok juga telah tumbang menutupi laluan di situ dan kelihatan petugas-petugas dari Majlis Daerah Perak Tengah bertungkus lumus membersihkan laluan di situ untuk membolehkan penduduk melalui jalan tersebut ya. Dan perkhidmatan Unify juga telah terputus di beberapa buah rumah yang berhampiran ya. Di Taman Maju, sebatang pokok juga tumbang menutupi kedua-dua arah jalan daripada Seri Skandar ke Ipoh dan dikatakan ada sebuah kereta dihempap pokok di situ ya.